Maksudnya walaupun dah berubat dengan RFA, sebab ramai di ruangan komen yang tanya kalau dah buat RFA ni sakit akan datang balik ataupun tidak. Jadi saya rasa ada seorang dua follower yang komen di ruangan komen, dia kata dia dah buat RFA tapi sakit tu datang balik. Jadi apa percentage yang macam vaksin kan doktor, bila saya cerita tentang vaksin I tell them 99% you will not get infected, 1% you will still get infected, tu data dia. Jadi dari segi RFA ni berapa peratus yang sakit akan hilang dalam masa 24 bulan yang doktor kata tu, dan berapa peratus yang walaupun dah buat rawatan sakit kembali dalam satu bulan dan dua Okey. bulan, dan kenapa sakit tu datang balik doktor sebenarnya? Apa faktor tu? Okey, dia ada banyak faktor lah. Sebenarnya RFA ni boleh diguna sebagai rawatan untuk banyak banyak penyakit tau. Macam lumbar spine, which is pinggang, ataupun cervical spine, neck. And then lutut pun boleh buat untuk arthritis, tennis elbow boleh buat, shoulder sakit bahu pun boleh buat. Jadi dia punya result dia berbeza-beza. Dia punya keberkesanan dia berbeza-beza. Okay. Setakat ni yang mengikut pengalaman lah, pengalaman pakar ortopedik dan anak pakar pain intervention ya. Yang paling banyak digunakan ialah untuk spine lah, untuk tulang belakang. Itu pun terhad, bukan untuk semua kes slip disc, hanya slip disc yang kecil-kecil saja. Yang disc tu dah terkeluar sampai sampai menekan urat saraf, itu memang RFA pun tak boleh buat. Macam untuk lutut pun saya mula-mula ada buat banyak juga lutut, tapi bila lepas lagi banyak saya buat kes, saya perasan lepas 6 bulan dah sakit balik, especially arthritis yang dah advance. Maksudnya maksudnya dia punya lutut tu, dia punya tulang rawan tu, cartilage tu memang dah botak. Tulang rawan tu dah botak. Dah botak. Maknanya dah tak ada cartilage lagi. Itu bagi cocok 10 kali pun makan tak berkesan lah. Jadi untuk lutut tak berapa berkesan. Untuk plantar fascia macam Puan Nurhaya tu, itu result dia quite good. Result dia quite good. Dia punya warranty tu between 6 months to 24 months lah, lebih kurang. Untuk tennis elbow pun boleh tahan juga result dia. Quite good tennis elbow. Untuk shoulder tak berapa. Shoulder result dia mix lah, tak berapa. Saya boleh kata tak berapa efektif lah, sebab shoulder ada banyak patologi dia. Kadang-kadang ada impingement, ada rotator cuff tear. So yang tu kena diaddresskan. Perlu kita faham di sini, RFA ni does not treat the cause. Dia tak merawat punca, ya. Dia hanya pain management saja. Dia merawat sakit saja. Tapi kita juga perlu faham, bukan semua masalah pain ni perlu melalui pembedahan. Contoh-contohnya macam kes-kes yang mild slip disc tu, macam saya cakap tu, tak perlu bedahan. Ataupun kepada pesakit yang ada masalah yang tak membolehkan dia buat bedahan. Contohnya dia ada dia pernah buat bypass jantung, dia tak fit ya, tak fit untuk melalui bios dan sebagainya, ada buah pinggang gagal ke, atau banyak masalah perubatan, diabetes kecil manis yang tak boleh buat bedahan. Jadi kita boleh, ni salah satu option lah untuk sakit ni, untuk kita bagi dia lebih kualiti ya, kualiti yang baik pada hidup dia. So itulah serba ringkas apa keberkesanan RFA ni. Okay, very interesting doktor. Saya nak ramai di ruangan komen bertanya berapa kos untuk RFA ni guys. Saya kena buat disclaimer, saya tak boleh dan tak mahu bercerita tentang kos, rawatan, revenue and all that dalam program ni. Dalam program ni kita fokus untuk memberikan awareness, memberikan info kesihatan supaya you all semua lebih cakna, lebih aware tentang kesihatan. Macam Dr. Azfar cakap tadi, kalau sakit tu dah lebih daripada 6 minggu masih sakit, dah ambil rawatan, dah ambil ubat tahan sakit, dah buat fisio, 6 minggu dah cuba, jadi anda kena berubah daripada rawatan A kepada rawatan B. Ya. Jadi kita tak stop anda. Contohnya nak try fisio dulu, boleh, tapi ada threshold di situ. Jadi kita nak bagi awareness sebegini, ya. Saya tak nak sentuh tentang cost dan sebagainya. I'm sure bos-bos saya ada orang-orang yang tengah tengok, so you can
not gonna go there. Tetapi saya ada letakkan link di sini ya. Kalau you all nak jumpa doktor yang handsome ni, tapi dekat ruangan komen saya menang tau doktor. Dia orang kata saya comel tadi ya. Saya dah kira dah. So if you all nak jumpa Dr. Azfar, nak bertanya, nak dapatkan consultation sahaja, tak semestinya you all kena buat rawatan yang dengan RFA dan sebagainya tu. If you all nak jumpa untuk dapatkan consultation, untuk fahamkan, you all boleh tekan link, boleh buat appointment dengan Dr. Azfar melalui online. Boleh buat appointment ini melalui website, ada patient portal application juga. You all boleh go through dan saya doakan supaya urusan anda dengan sakit dan berjumpa dengan Dr. Azfar dipermudahkan. Jika perlukan apa-apa things like arrangements melalui online website, surat dan sebagainya boleh diberikan. So you all boleh tekan link tu, but saya tidak akan menjawab tentang cost dan sebagainya. Alright, ada beberapa orang yang letak harga cost di situ daripada hospital lain dan sebagainya. Saya nasihatkan tolong jangan berbuat demikian ya, sebab hospital swasta kita ada banyak do's and limitations sebenarnya. So kita cuba untuk tak nak jadikan, memesong daripada tujuan utama kita.